ดื้อเฮ้ยFirst blood. Double kill. Triple kill. Into je. Iru ay. Ay, belakang lo. Kamu jadi orang yang tadi. Jangan detem lah. Double kill. Mantap.Musuh itu sama. Kita jadi bot lah. Pakai tembok ini. Kenapa isi ini?First blood. Triple kill. Wah, ada on. First blood.Tembak. Aduh. Tembak tak.Come on. First blood. Oh no. Next.
Thanks. Double kill. One ging. First blood. Jalan. Come on. Triple kill. Double
Yes. Bede bede bede. Bede-bede. Double kill.